kita masuk last part, use Pythagorean identity. Okay, Pythagorean identity altogether we have 3 identities. The basic one, the most famous one yang the most awak akan guna would be sin squared plus cos squared equal to 1. Contoh. Okay, so from this first one, original ni yang saya dah highlight kali kuning, kita boleh deduce the second identity dengan the third identity. So macam yang dia dah tulis tadi, kalau kita divide every single term by cos squared, kita akan dapat the second identity. Kenapa? Sin squared bahagi cos squared dapat tangent. Cos bahagi cos dapat 1. 1 over cos dapatlah secant squared. Dapatlah muncul the second identity. Okay. And then last one, nak munculkan the third identity. Sama juga from original yang highlight kali kuning. Divide every single term by sin squared. So sin squared divide sin squared dapat 1. Cos divide by sin dapat cotangent. 1 over sin dapatlah cosecant. Okay, itu cara kita menggunakan Pythagorean identity. Okay, kita masuk soalan proving. Kalau trigo dia tak boleh lari dengan proving ni kan. Itu favourite korang. Okay, tapi jangan risau, untuk starter ni kita punya proving semua simple-simple je. Benda yang senang-senang lah. Okay, warm up dulu. So macam biasa, ingat, when it comes to proving, you must choose side. Itu step pertama. Sama ada awak nak guna from the left side ataupun right side. Normally kita akan mula dengan side yang lebih complicated. So it's easier for us to simplify the equation jadi simplest form. Rather than you start with side yang lagi simple, awak nak kembang-kembang jadikan complicated form. Itu lagi susah lah. Boleh tapi susah. So lagi senang pilih side yang lagi complicated. Okay. 3A, we have to prove cos x times tangent x minus secant x equal to sin x minus 1. Kalau kita tengok sini, antara kiri dengan kanan, left and right, for sure lah nampak lah. Kiri tu yang lagi complicated kan. Dia ada darab, ada function boleh gerak-gerak. So saya start dengan left hand side. So I copy back, we have cos x times tangent x minus secant x. And then awak buka lah, awak boleh kembangkan. Kenapa saya tahu nak kembang? Sebab target kita kat bahagian kanan ni dah tak ada bracket. So kita tahu tak kena kembangkan kan? Okay, and then dia akan jadi cos x times tangent. Tangent ni trigo function yang kita boleh buka kan? Tangent is basically sin x over cos x. Okay, minus with cos x times with secant. Secant is basically 1 over cos x. So now we can simplify this up. Cos dah boleh cancel. So dapatlah target terus. This will be equal to sin x minus 1. Siap. Dapat show. Okay. One common mistake that student akan selalu hilang markah is cara penulisan dia. Hati-hati kat sini. Trigo function cannot share the same angle. Apa yang saya maksudkan kat situ, contohnya tangent ni, common mistake that student akan tulis, dia akan tulis sebagai sin over cos, ada share x kat luar. Ini wrong concept, tak boleh. Sin ni kalau tak ada tulis x kat luar, dia jadi sin je. Dah jadi sin tu sebenarnya apa? Dosa awak je. Awak berdosa tulis macam ni. Tak boleh, dia tak valid. Tak ada trigo function yang kita tulis macam ni. Sama juga macam secant x. Awak tahu dia 1 over cos, so awak buat 1 over cos, x tu duduk kat luar macam tu. Ini pun wrong concept. Kalau awak menulis cara macam ni untuk proving, biasanya memang confirm lah markah awak 0. Dia takkan bagi markah walaupun awak berjaya proving. So hati-hati kat sini. Highlight the way you write down your trigo function. Jangan buat benda kena hilang markah. Okay. Okay. Kita pergi yang kedua. We have sin x, tangent x, cosecant x equal to 1. So obviously awak mula kiri kan. Takkan daripada 1 nak munculkan yang panjang-panjang ni. Manalah datang idea tu kan. Nanti tak muncul idea. So saya mula daripada kiri juga. So kita kembangkan apa yang boleh. Sin x is ratio basic ratio trigo. Dia tak boleh gerak dah. So as it is. Next one, tangent. Yes, you can open this up. This would be sin x over cosine x. And then cotangent of x, semua orang tahu itu 1 over tangent. Saya boleh jadikan dia terbalik. Saya tulis kat tepi, sekarang ada orang macam terkejut kenapa. Kita kena ingat cotangent x itu ialah 1 over tangent. So kalau tangent ialah sin over cos, 1 over tangent ataupun cotangent would be cos over sin.
Saya yakin semua orang ingat benda ni, tapi saya sengajalah nak tulis. Okay, cos X over sin X. And then we have cosecant X, that will be 1 over sin. Lepas tu potong-potong lah semua yang ada. Okay, sin dia akan potong dengan sin. Habis. And then yang ni cos potong dengan cos, sin potong dengan sin. Habislah semua sekali. Terus dapat 1. Proven. Okay. Simple sangat ni kan. Kita naik sikit, upgrade sikit. Okay. So we have cos X plus sin X equal to cosecant X. Lagi sekali lah kiri yang lebih complicated. So we start from that side. Cos X is basically apa kita buat tadi? Cos X over sin X. Cos X dia memang basic, tak boleh gerak. So saya copy back. Sin X pun sama, dia memang basic, kita dah tak boleh gerak. So from here, tak ada apa-apa awak boleh simplify kan. Tak ada apa-apa boleh potong. Kalau tadi senang potong dapat jawapan. Okay. So kat sini, idea yang datang tu kita kena tengok target. Okay. Sekarang saya ada 2 different terms. The first term plus second terms. Our target now, dia dah jadi cosecant X. Betul je kat situ. Ada 1 term. Bila jadi 1 term, maksudnya kita kena jadikan 2 term sebagai 1 term. Okey, ada fraction kat sini. Maksudnya saya kena equate denominator. 2 term berbeza, satu tu fraction, satu bukan fraction. Kalau kita nak satukan dia, kita kena equate denominator lah. Tak ada cara lain. Okey. So, yang depan ni dah memang ada fraction kan? Tak payah gerak. Yang belakang ni, kalau saya nak buat jadi fraction, maksudnya kena darab sin X. Ibarat awak cross multiply lagi tu. Saya tunjuklah kita darab sin X. Okay. So, now dia akan jadi cos X darab cos X. Remember, cos kalau darab cos, ini kena hati-hati. Selalu juga orang akan buat salah. Trigo function sahaja yang kita darab. X tu basically angle. Angle tu kita tak darab. Maksudnya dia akan jadi cos X the whole thing squared. If you want to open up the bracket, dia akan jadi cos squared X. Itu yang betul. Ramai buat macam darab algebra biasa. Cos darab cos jadi cos squared. Macam tu. X darab X jadi X squared. Macam mengarut lah tu. Kerja lombong je lah kalau awak buat macam tu. Tak boleh So remember yang ni juga. Okay, so sambung balik. Saya patah balik. Dia akan jadi cos squared X over sin X. Yang bahagian belakangnya pun sama. Kalau kita darabkan sin times sin, dia akan jadi sin squared X over sin X. Okay. Apa benda pula ni kan datang ni? Okay. Kalau dah family dengan identity, awak nampak dah. Okay. This is the first Pythagorean identity yang saya highlight colour kuning tadi. Sin squared plus cos squared is basically equal to 1. Itu identity paling famous. So kita sekarang tinggal lah 1 over sin. So this will be equal to cosecant X. Konsep dia simple je. Just make sure jangan salah darab masa squarekan ni. Jangan salah tulis. And then awak kena ingat Pythagorean identity lah. Kalau tak, awak tak tahu benda tu sama dengan 1. Okay. Ada lagi 2 soalan proving. Okay, kita sambung. Next one, D. Ini pun samalah. Obvious awak nampak left yang lebih complicated. Okay. So, kat situ, kalau kita check satu-satu, dah memang basic ratio. Sin X dengan cos X. Tak boleh gerak apa-apa dah. Kalau tak boleh gerak apa-apa, the only way is kita kena satukan fraction ni. Equate denominator sama konsep tadi. Sebab sekarang left side ada 2 term. Right side target kita ada 1 term. So kalau nak jadi 1 term memang awak memang kena equate denominator. So saya buat cross multiply kat situ. Kita akan dapat 1 plus sin X squared plus cos squared X divided by yang bawah tu saya darabkan. So kita dapat cos X 1 plus sin X. Okay, next kita boleh kembangkan dia. So awak akan dapat 1 plus 2 sin X plus sin squared X plus cos squared X. Yang depan ni saya highlight lah. Hijau ni saya kembang dapatlah yang bawah ni kan. Biasalah awak kembang macam pakai rule kuadratik biasa tu. Okay. Yang bawah ni kita boleh kembangkan yang darab satu-satu lah. So, you gonna get cos X plus cos X plus sin X. Salah. Cos X darab sin X. Apa saya mengarut? Okay. Cos X sin X. Okay.
And then kita simplify apa yang boleh. Kat atas tu nampak cantik dah. Sin squared plus cos squared. That would be 1. 1 tambah 1 yang ada kat depan. So dia akan dapat 2 plus 2 sin x. Yang bawah tak ada apa boleh gerak lah kan. Cos x plus cos x sin x. Okay. Tak ada apa lagi boleh simplify. Tapi kita tengok target. Target memang ada satu je. Kita tengok kat situ. Kita boleh factorizekan common factor. For denominator part atas, salah. Numerator part, 2 yang sama. That's the common factor. So kita boleh factorize keluar 2. Akan dapat 1 plus sin x. Denominator part, common factor would be cos x itself. So we can factorize this out. Sama, awak akan dapat 1 plus sin x. Dah cantik. Boleh cancel. So 2 over cos x is basically 2 secant x. So kat sini dia menguji tu, awak kena tahu first step awak kena cross multiply. Jadikan dia satu term. After that, hati-hati expand equation. Dan make sure you know Pythagorean identity. Sin squared plus cos squared akan dapat 1. Saya bulat kalau ni dapat 1 kan, ada orang terkejut mana muncul 2 tu kan. Ini sama dengan 1. Okay. After that, you have to factorize common factor. Barulah boleh munculkan skill tu. Banyaklah nak pakai kat sini. So, slowly but surely, buat hati-hati, tak ada masalah sepatutnya. Okay, last one. Ini pun sama. Left lagi complicated. So, saya bermula dengan left side. Okay. Kembangkan apa yang boleh lah. Munculkanlah idea seboleh mungkin. Okay. Ini atas tu boleh kembang, bawah boleh. Kita asingkan So, saya fokus kat bahagian atas tu dulu. So, kat situ tangent would be sin over cos. Cotangent would be cos over sin. Itu hati-hatilah mensimplify. Okay. And then cosecant squared ni saya tarik ke tepi. Saya asingkan dia duduk tepi kan. Kalau tak nanti kita buat fraction bertingkat-tingkat tadi. So kalau cosecant tu kat ni, saya putang macam ni lah. Cosecant squared. Macam tu. Saya asingkan dia je. So from here, we have to simplify until we get tangent f. Ada satu je term. Now we have two different term because we have plus. For sure, you have to equate denominator. Seperti biasa, darab silang. So sin darab sin, kita akan dapat sin squared. Cos times cos, we get cos squared. And then bawah tu kita darab je, kita akan dapat sin x cos x. Okay, settle. Yang bahagian belakang ni, kita tahu. Kita tariklah kat sini. Cosecant squared is basically 1 over sin squared x. So kalau saya flip over benda ni, dia akan jadi sin squared. Kan? Sebab 1 over sin, kita dah dapatlah kat situ sebenarnya dia sin squared. Okay. Once again, remember Pythagorean identity paling famous. Yang atas ni akan jadi 1. So darabkan dengan sin squared. Saya sin squared ni saya pecahkan dia biar nampak kot nak potong. So saya pecahkan sin squared tu ada 2. Sin kat bawah ni kita ada sin x cos x. Kenapa saya buat situ? Nak biar nampak je sin dengan sin ni dah boleh cancel out. Last one we get sin over cos. Dapatlah tangent. Proven. Okay, that's all for 7.1. Thank you.